Segmen Turun Padang hari ini, kami meninjau Kampung Jerit di Gomusang, Kelantan yang mana penduduknya didakwa masih berdepan masalah bekalan air. Penduduk di situ dilaporkan sudah terlalu lama bergantung pada bekalan air bukit. Penduduk di kampung ini mendakwa ketika musim hujan, air berkelodak dan setiap kali kemarau mereka terputus bekalan air. Penduduk menggunakan bekalan air bukit. Kemudahan paip disalurkan ke rumah menerusi peruntukan kerajaan pusat. Bekalan air turut disalurkan ke SK Jerit, SMK Tengku Bendahara dan Klinik Kesihatan Jerit. Bagi menampung kos penyelenggaraan paip ini, setiap rumah perlu membayar RM5 sebulan. Tapi bila berlaku pembalakan, kalau semalam ya hujan, maknanya 3 hari kita seolah-olah macam kita tak boleh mandi lah, mandi dengan keadaan tak selesa lah, mandi dengan keadaan air yang keruh. Masalah sini kalau hujan, air keruh, kalau diberi YB baru, nak minta. Nak minta apa? Air yang elok lah dari sebelum ni. Sebelum ni macam mana air? Air keruh, kadang kalau hujan pun air basuh pinggir pun keruh lah. Jadi menjadi masalah lah kepada jemaah masjid nak untuk mengambil-ambil sembahyang. Sama lah juga masalah kalau di rumah pun air tu kotor, kita nak mandi sampai kita rasa macam tak tergamuk lah nak mandi sebab terlalu kotor. Begitu nak ambil sembahyang dan sebagainya. Dan untuk minum, kalau minum pun memang tak layak tu nak minum air tu sebab terlalu kotor. Calon Barisan Nasional BN Dun Nenggiri Muhammad Azmawi Fikri Abdul Ghani yang turun berkempen sempena PRK Dun Nenggiri berkata akan berusaha menyelesaikan isu ini. Semestinya saya akan mengangkat permasalahan ini kepada pihak yang berkenaan sebagai kata respon kepada permasalahan ini. Cumanya kita harapkan mendapat kerjasama daripada pihak berkenaan, tak kira lah dari pihak negeri maupun pihak persatuan. Kalaulah dipilih menjadi wakil, memang isu ini yang saya perjuangkan